Thank you.
فتولوا
Felipe, tu me entras na porta, rapaz.
kita jangan turun serta puno. Dan ada jangan nak kita naik selamat. قالوا فنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم Yang akan kita lakukan
sebanyak itu kita kena sabar kali dia. Lalu dia amatlah nak menghilangkan. Nak hilangkan apa? Nak hilangkan wawu dia.
Oh.
Insya Allah, minas solihin.
مسلمين بالمعركه شكلا فلما اسلم وتله للجبين إبراهيم قال
Yusuf raja. Tapi kalau tak raja, ini sini. Selain daripada ras kita jas. Oh, okay. Dia besar pasti semua sota. Minna ibadah.
وبشرناه بإسحاق نبيا وبشرناه
Jane!
nggak apa-apa. Satu, dua, tiga. Satu, dua, mulai. Wala sarnaum fakanu. Satu, dua, tiga. Wala naik semula hijau, susu patah kata satu lah masuk supaya.
Satu, dua, tiga.